semua, selamat datang ke channel Cikgu Murni. Hari ini kita akan lihat sejarah tingkatan 2, bab 2 subtopik 2.1 perluasan kuasa British di Singapura. Untuk video kali ini, standard pembelajaran 7.21, murid boleh menjelaskan perluasan kuasa British di Singapura dan elemen kewarganegaraan dan nilai siwik K7.28, iaitu membahaskan iktibar yang diperolehi daripada peristiwa campur tangan dan penjajahan. Kita lihat pengenalan kepada perluasan kuasa British di Singapura. Kita lihat bagaimana British ini ingin meluaskan kuasa di Singapura. Okey, yang pertama, seperti yang kita tahu, setelah menguasai Pulau Pinang, British berusaha untuk meluaskan pengaruh ke wilayah lain di alam Melayu. Okey, tak pernah berpuas hati British ni dengan apa yang dia dah dapat. Kemudian, apa yang berlaku ialah British dapat menduduki Melaka dan Betawi, iaitu tanah jajahan Belanda, berikutan tercetusnya Perang Napoleon di Eropah. Okey, daripada sini berlaku perjanjian antara Belanda dan juga British, iaitu menandatangani surat Q, di mana Belanda memberikan kuasa sementara kepada British, kononnya untuk menjaga kawasan pengaruh Belanda. Namun setelah Perang Napoleon tamat, British terpaksa memulangkan semula pertempatan tersebut kepada Belanda. Jadi apa yang berlaku seterusnya ialah British menugaskan dua orang pegawai, iaitu Stamford Raffles dan juga William Farquhar, untuk mencari pelabuhan baru untuk memecahkan kuasa Belanda ataupun memecahkan pengaruh Belanda di alam Melayu, di samping berusaha untuk menduduki Singapura. Okey, seterusnya kita lihat kepentingan Singapura kepada British. Menjelang abad ke-19, okey, perdagangan British di alam Melayu ni sangat menguntungkan. Jadi pelabuhan British di Pulau Pinang dan juga Bangkahulu ni tidak dapat lagi menyaingi pelabuhan-pelabuhan Belanda di alam Melayu. Pulau Pinang yang terletak di utara Selat Melaka. Okey, sebelum ini kita dah tahu British telah pun menduduki Pulau Pinang. Jadi pelabuhan British di Pulau Pinang dan juga Bangkahulu ni tidak dapat menyaingi Belanda. Kerana apa? Kalau pelabuhan Bangkahulu ni berada di luar laluan utama perdagangan alam Melayu. Kemudian kita lihat, okey, lagi satu, lihat ya di sini. Okey, kebanyakan kapal dagang berlabuh di Pelabuhan Betawi, Riau dan Lingga yang berada di bawah pengaruh Belanda. Okey, Betawi, Kepulauan Riau Lingga ni ialah berada di bawah pengaruh Belanda. Jadi Bangkahulu ni nampak berada di luar laluan. Okey, berada di luar laluan. Sebab itulah British ni menginginkan Singapura. Okey, kalau kita nampak kat sini, kedudukan Singapura ni sangat strategik lah. Okey, jadi kenapa? Kepentingan Singapura kepada British itu ada tiga. Yang pertama, memerlukan pelabuhan yang lebih strategik untuk bersaing dengan Belanda di alam Melayu. Ingin mewujudkan persaingan lah. Dia tak boleh tengok Belanda ni lebih maju ataupun lebih baik daripada dia. Kemudian yang kedua, kedudukan Singapura di bahagian selat selatan semenanjung tanah Melayu dapat mengawal kegiatan perdagangan Selat Melaka dan juga Selat Sunda. Okey, jadi yang ketiga, Singapura boleh memainkan peranan sebagai pusat pengumpulan hasil-hasil ekonomi di alam Melayu. Jadi itu ialah kepentingan Singapura kepada British. Okey, seterusnya kita lihat pertapakan British di Singapura. Okey, pada Januari 1819, Stamford Raffles dan William Farquhar tiba di Singapura. Okey, Januari 1819. Kemudian seterusnya berlaku perjanjian awal. British mengadakan perjanjian awal dengan
Temenggong Abdul Rahman. Okey, Temenggong Abdul Rahman untuk membenarkan British dirikan pertempatan di Singapura. Okey, bila tiba di sana kemudian berlaku perjanjian awal antara British dengan Temenggong Abdul Rahman. Kemudian Temenggong Abdul Rahman menegaskan bahawa perjanjian tersebut perlu mendapat pengesahan daripada Sultan Abdul Rahman, iaitu Kesultanan Johor Riau, pemerintah Kesultanan Johor Riau. Jadi di sini apa yang berlaku? Bagaimana berlakunya pertapakan British di Singapura kerana berlakunya isu perwarisan tahta. Jadi British dia memanipulasi, mengambil kesempatan di atas peristiwa tersebut, iaitu di mana Stamford Raffles memanipulasikan isu perwarisan tahta Kesultanan Johor Riau bagi mendapatkan pengesahan setelah menyedari Sultan Abdul Rahman ini mempunyai hubungan baik dengan Belanda. Seperti yang kita tahu, Kepulauan Riau Lingga ini ialah di bawah penguasaan Belanda. Jadi British ni berfikir bagaimana dia nak mendapatkan Singapura. Jadi kebetulan ketika itu berlaku isu perwarisan tahta, kemudian British memanipulasikan peristiwa tersebut. Sekarang kita lihat isu perwarisan tahta Kesultanan Johor Riau. Okey, Sultan Muhammad Shah III mempunyai dua putera, iaitu Tengku Hussein dan juga Tengku Abdul Rahman yang merupakan putera bongsu. Tengku Hussein ni ialah putera sulung. Okey, kemudian apa yang berlaku pada tahun 1812, Sultan Mahmud III ni mangkat dan Tengku Abdul Rahman hadir semasa pemakaman almarhum Sultan di Lingga. Jadi Sultan Tengku Abdul Rahman tadi merupakan putera bongsu, hadir ketika Sultan Mahmud III ni mangkat. Okey. Manakala Tengku Hussein, Tengku Hussein tidak hadir semasa almarhum Sultan dimakamkan kerana berada di Pahang. Jadi di sinilah kalau kita lihat bagaimana British memanipulasi isu ini, di mana Tengku Abdul Rahman ditabalkan sebagai Sultan Johor Riau dan mendapat pengiktirafan Bugis dan Belanda. Okey, jadi patutnya kalau ikutkan penggiliran sepatutnya putera sulunglah yang akan dijadikan sebagai Sultan ataupun Raja seterusnya. Tapi disebabkan Tengku Hussein ni tiada semasa ayahandanya mangkat, jadi Tengku Abdul Rahman ni ditabarkan sebagai Sultan Johor Riau dan mendapat pengiktirafan Bugis dan Belanda. Seperti mana kita tahu, Tengku Abdul Rahman ini baik dengan Belanda. Jadi seterusnya Tengku Hussein buat apa? Tengku Hussein yang diketepikan tadi telah berundur dan menetap di Riau. Di sinilah titik tolaknya berlaku manipulasi British. Okey, kita dah lihat tadi isu pewarisan tahta Kesultanan Johor Riau. Daripada situ kita tahu British memanipulasikan isu tersebut. Bagaimana? Kita lihat Stamford Raffles ni dia mengambil peluang dengan memujuk Temenggong Abdul Rahman supaya menjemput Tengku Hussein ke Singapura. Jadi bila dah jemput, kemudian Sultan Hussein diisytiharkan sebagai Sultan Johor Riau dengan gelaran Sultan Hussein Muhammad Shah. Okey, British tahu dia tak boleh ambil kesempatan ke atas Tengku Abdul Rahman sebab Sultan Tengku Abdul Rahman ni baik dengan Belanda. Jadi dia menggunakan Sultan Hussein Muhammad Shah untuk mencapai matlamat dia. Kesan daripada peristiwa manipulasi isu perwarisan tahta tadi menyebabkan Kesultanan Johor Riau mempunyai dua orang sultan. Yang pertama, Sultan Abdul Rahman yang mentadbir di Lingga, okay, bersemayam di Lingga. Dan yang kedua, Sultan Hussein yang bersemayam di Singapura. Kita lihat British mengukuhkan kuasanya di Singapura dengan menjalinkan atau menjalankan perjanjian. Okey, di sini kita lihat ada dua perjanjian yang telah dilaksanakan, iaitu pada 6 Februari 1819 dan juga 2 Ogos 1824. Kita lihat perjanjian yang dilakukan oleh British. Okey, bila mana kita sebut perjanjian, perjanjian ni mesti ada dua pihak. Okey, jadi British ni berjanji dengan siapa? Buat perjanjian dengan siapa?
Okay, jom kita lihat perjanjian 6 Februari 1819 yang telah ditandatangani oleh Stamford Raffles dengan Sultan Hussein dan juga Temenggong Abdul Rahman. Okay, perjanjian ini telah memberikan kesan kepada Singapura. Okay, jom kita lihat apakah kesan-kesannya. Okay, yang pertama, pertempatan British di Singapura telah diiktiraf. Maksudnya, pertempatan British di Singapura ni telah sah. Kemudian yang kedua, British menaikkan bendera Union Jack di Singapura pada 13 Februari 1819 seperti mana Francis Light telah menaikkan bendera Union Jack di Pulau Pinang. Okey, seterusnya yang ketiga, William Farquhar dilantik sebagai residen pertama Singapura bermula daripada 1819 sehinggalah 1823. Seterusnya, kita lihat perjanjian yang kedua berlaku pada 2 Ogos 1824 di mana pihak yang terlibat iaitu resident Singapura John Crawford yang telah menjadi residen bermula daripada 1824 sehinggalah 1826. Okey, John Crawford telah menandatangani perjanjian ini dengan Sultan Hussein dan juga Temenggong Abdul Rahman. Jadi, perjanjian ini telah memberi kesan besar terhadap Singapura. Jom kita lihat apakah kesan perjanjian ini. Okay, yang pertama, Singapura telah diserahkan selama-lamanya kepada British. Kalau perjanjian yang pertama tadi hanya mengesahkan pendudukan British, tapi perjanjian yang kedua telah memberi kesan kerana Singapura telah diberikan untuk selama-lamanya kepada British. Jadi perjanjian ini juga telah memberikan kesan kepada Sultan Hussein dan juga Temenggong di mana hak ataupun hilang kedaulatan ke atas Singapura. Jadi apa yang berlaku sebagai ganti Sultan Hussein dan Temenggong mendapat bayaran pampasan dan juga pencen bulanan seumur hidup. Seterusnya, rumusan kepada subtopik 2.1 iaitu perluasan kuasa British di Singapura. Okey, jadi melalui perjanjian yang telah dilakukan oleh British dan Sultan Hussein juga Temenggong, British berjaya menguasai Singapura, kawalan laut, selat dan pulau di sekitarnya kecuali kawasan kediaman Sultan dan Temenggong. Jadi iktibar yang diperoleh daripada apa yang cikgu dah terangkan tadi ialah kita perlu berwaspada dengan kuasa asing yang boleh menggugat kedaulatan negara. Jadi, cikgu harap apa yang cikgu sampaikan tadi memberikan manfaat kepada anda semua. Sekiranya manfaat itu perlu dikongsikan kepada semua, jangan lupa like, share, komen dan juga subscribe. Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bye.